Apa khabar semua? Macam mana pesta konvo kita tahun ini? Boleh diadakan lagi tak tahun depan? Betul? Alhamdulillah. Kalau tidak, kalau tak best, saya tak nak adakan lagi. Sebab last yang kita adakan 2013. Saya tanya Dr. Anwar tadi dan dikonfirm oleh pengarah kita. Lama dah. Sekarang 2019. Lebih kurang 7 tahun kita tak adakan. Dan yang tahun ini kita cuba adakan pesta convocation. Alhamdulillah. Semalam saya datang, saya tengok ramai pelajar-pelajar dekat luar sana beratur nak beli makanan. Saya tanya pengarah, berapa ramai dah? Dia kata tiket ni beli RM4,000 hari pertama. Jadi sementara nak sampai hari Khamis ni, saya ingat capailah target kot RM10,000 kot. Okay? Mungkin melebihi daripada festival inovasi. Kita target nak lebih daripada tu lagi kalau boleh pelibatan pelajar ibu apa dalam pesta convocation ni. Dan ini juga merupakan satu ujian kepada pelajar-pelajar. Ini projek pertama. Sebab Kementerian Pendidikan nak akan kita bagi autonomi ataupun macam authority kepada pelajar untuk menjalankan projek-projek universiti. Dan salah satu dia pesta convocation. Saya nak try tengok macam mana. Next, festival keusahawanan akan datang banyak lagi sebelum terbentuknya student union. Setakat ini pelajar kita terlibat adalah 1,168 orang seluruh sistem. Okay, sampai Sabah Sarawak sana. Dan jawatan kuasa lebih kurang 374 jawatan kuasa kita libatkan. Jadi kita nak kembangkan lagi. Kita nak melihat para pelajar kita ni memang boleh menjalankan suatu projek sehingga terbentuknya student union, di mana suatu masa nanti kita akan letakkan sejumlah wang dengan tempat dan you kena run aktiviti-aktiviti pelajar di UiTM. Tapi menteri kata you kena tengok GE, graduate employability. Jadi kita nak tengok sebab apa, sekarang dia masih dalam proses pilot study UIA. Dia tengah buat sekarang, dia dah daftar dengan ROS. Okay, ada nama student union Sdn Bhd UIA punya. Dan kita pun ke arah itu juga. Okay, cuma nak tunggu Dr. Zaid datang untuk bagi taklimat lebih lanjut. Dan kemudian kita akan bentuk kita punya student union insyaAllah bulan 5 tahun 2020. Masa itu pelajar-pelajar akan sibuklah dengan aktiviti masing-masing tanpa melupakan pelajaran ataupun aktiviti akademik. Dan kita di ICP sentiasa menyokong semua aktiviti ini, dan aktiviti ini dipantau oleh pihak kementerian. Menteri sentiasa nak tahu perkembangan macam mana pelibatan pelajar dalam jawatan kuasa di universiti. Saya merakamkan ucapan tahniah kepada Majlis Perwakilan Pelajar UiTM Shah Alam dan juga jawatan kuasa induk yang juga terdiri daripada pihak pengurusan universiti atas usaha menganjurkan pesta convocation 2019 pada kali ini. Dan saya percaya melalui program seperti ini, suasana convocation dapat dimeriahkan lagi dengan aktiviti yang diadakan yang kita nampak di luar sana, perniagaan. Dan saya nampak perniagaan itu ada juga pelajar daripada Kolej Anggrek, tak silap saya. Kalau boleh next time kita nak libatkan lebih ramai pelajar dalam aktiviti keusahawanan di universiti. Tapi kita lebih tinggi daripada universiti-universiti lain yang ada di Malaysia ini. Dan saya harap di masa akan datang kita libatkan lebih ramai pelajar dalam aktiviti keusahawanan, terutama di kolej-kolej yang ada di dalam kampus kita ini. Pesta convocation ini telah berlangsung dari 5 Oktober hari Sabtu dan akan diteruskan sehingga 10 Oktober ini. Okay, lebih kurang seminggu. Dan saya dimaklumkan juga pelbagai aktiviti telah dijalankan sepanjang pesta convocation. Antaranya ialah pameran, pertunjukan dan juga pertandingan yang terbuka kepada orang ramai dan juga warga UiTM. Saya difahamkan rumah hantu pun ada. Program ini juga merupakan medium pemerkasaan bagi Majlis Perwakilan Pelajar sebagaimana yang ditegaskan oleh WABI, menteri kita. Dan saya percaya perancangan dan pelaksanaan program ini bukanlah mudah dengan skala yang besar dan melibatkan pengunjung yang ramai. Saya telah dimaklumkan sasaran pengunjung sepanjang program adalah seramai 10,000 orang. Boleh capai ya? Saya ingat lebih daripada 10,000 orang. Dan cabar dan tahniah sekali lagi juga saya ucapkan kepada Majlis Perwakilan Pelajar dan seluruh ahli jawatan kuasa induk atas kejayaan menjalankan program ini. Sekali-sekali peragaan dan terima kasih juga kepada yang membantu secara langsung dan secara tidak langsung bagi menjayakan program Pesta Convocation 2019 ini. Terutama pelajar-pelajar kita yang telah sama-sama menyumbang kepada Pesta Convocation ini. Jadi akhir kata dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim.
saya sekurang-kurangnya merasmikan Pesta Komunikasi UiTM 2019.